Pada bulan Februari 2022, beberapa portal berbahasa Inggeris serta beberapa pemimpin politik khususnya dari DAP seperti P. Ramasamy, Satis Muniandi, David Marshall serta seorang individu yang bernama Sarawanan Kasturi membangkitkan satu isu kononnya seorang ibu iaitu Lo Siu Hong tidak dibenarkan atau dinafikan untuk berjumpa dengan anak-anaknya kerana kononnya anak-anaknya disembunyikan, disorokkan, dilarikan oleh Jabatan Agama Islam Perlis dan Ustazah Nazira Nanta Kumari. Selama sebulan, masyarakat serta media banyak mendengar dan melaporkan dari pihak Lo Siu Hong, Pira Masami, Satis Munyandi, David Marshall serta Sarawanan Kasturi. Tetapi persoalannya, apakah benar semua dakwaan mereka? InsyaAllah, dalam video ini, saya akan kongsikan beberapa perkara secara tuntas seperti berikut. Pertama, kronologi rumah tangga Nagaswaran anak lelaki Munyandi dan Lo Siu Hong. Kedua, kronologi pengislaman Nagaswaran bersama dengan tiga anaknya. Ketiga, kita akan menilai kesahihan dakwaan daripada P. Ramasamy, Satis Muniandi, David Marshall serta Sarawanan Kasturi. Dan yang keempat, kita akan menilai kesahihan dakwaan daripada Lo Siu Hong. Saya juga difahamkan, menurut undang-undang, ianya adalah teramat penting untuk kita melindungi kanak-kanak di bawah umur. Maka, kesejahteraan pembesaran mereka itu adalah sangat penting. Jadi apa yang saya akan lakukan dalam video ini ketiga-tiga anak mereka itu saya tidak akan namakan. Tetapi saya akan merujuk mereka untuk pasangan kumbar sebagai A1 dan A2. Manakala anak ketiga iaitu anak lelaki saya akan rujuk sebagai B1. Lo Siu Hong yang beragama Buddha telah pun berkahwin dengan Nagaswaran anak lelaki Munyandi pada 25 Mei 2008. Mereka dikurniakan tiga orang cahaya mata sepanjang perkahwinan mereka iaitu pasangan kembar A1 dan A2 yang lahir pada November 2008 serta anak ketiga iaitu anak lelaki B1 yang lahir pada Mei 2011. Di dalam sijil kelahiran ketiga-tiga anak itu, jelas tertera di situ agama Lo Siu Hong adalah Buddha. Adik-beradik serta adik ipar Nagaswaran mengatakan bahawa sebagai abang sulung, Nagaswaran merupakan seorang lelaki yang sangat baik dan bertanggungjawab. Nak kata sebelum 2017 tu, setahu saya lah, saya kenal dia lebih kurang dalam 10 tahun. Isak rokok tak ada, minum tak ada. Dia sebagai abang, dia jaga You, dia jaga Parimala, dia jaga ya. semua adik-beradik, dia jaga mak. Pukul memang tak ada. Marah tu marah ada sebab dia buat benda tak ada betul, dia marah ya, saja. Dia marah betul. saja. Turut-turut pun marah saja. Dia tak pukul. Dia jaga elok juga. Dia memang jaga bapa dia, mak dia semua. Dia jaga okey juga. Sanggup dia bayar dua-dua rumah, punya duit pun dia yang bayar. Barang-barang kadang untuk rumah mak dia pun dia juga ambil. Kenyataan adik-beradik serta adik ipar Nagaswaran itu disokong oleh Lo Siu Hong sendiri ketika beliau menghantar mesej kepada Ustazah Nazira pada 20 Januari 2022. Komitmen dan sikap bertanggungjawab Nagaswaran itu terbukti apabila beliau mula masuk bekerja di Raiko pada 5 Mac 2015. Dan tujuh bulan kemudian, beliau telah disahkan dan dinaikkan gaji daripada 1,600 ke 2,100. Namun, kurang daripada sebulan selepas itu, beliau dinaikkan pangkat dan juga dinaikkan gaji menjadi 2,500. Hujan panas permainan hari, susah senang permainan hidup. Pada 2017, Nagaswaran mula mengesyaki bahawa isterinya, Lo Siu Hong, telah berlaku curang padanya. Lalu, beliau memasang CCTV di rumah mereka. Bukan sahaja Nagas Warren mengesyaki perbuatan isterinya iaitu Lo Siu Hong. Tetapi, ianya seolah-olah juga diketahui oleh anak-anaknya. Adakah ini lelaki yang dimaksudkan oleh A2? Dan apakah curiga Nagaswaran dan anak-anaknya itu juga berasas kerana pada 31 Ogos 2021, Lo Siu Hong telah melahirkan seorang bayi lelaki. Menurut seorang rakan Nagaswaran, iaitu Abdullah, bukan nama sebenar Nagaswaran pernah menceritakan kepada beliau akan masalahnya dengan Lo Siu Hong. Masa saya jumpa dengan Petronas tu, saya ini dia datang jumpa saya, dia kata ada masalah peribadi. Saya tanya dia, bro, apa masalah, apa problem dia kata ada masalah dengan istri So dia saksikan macam misteri, ke, macam perubatan kerja, macam tak elok lah. Dia, dia cakap, dia pasang kamera, dia nampak isteri yang buat benda yang tak betul lah. Dan ditambah dengan kehilangan ayahnya tersayang iaitu Muniandi pada 1 Februari 2018 menjadikan Nagaswaran semakin tertekan dan semakin sedih. Mungkin dari situ Nagaswaran mula terlibat dengan dada dan bertindak agresif terhadap isterinya. Perlu kita ketahui apa jua alasan yang digunakan oleh seorang lelaki untuk memukul seorang wanita ataupun orang yang lebih lemah daripadanya adalah tidak boleh diterima sama sekali. Tindakan Nagaswaran memukul isterinya tidak boleh diterima sama sekali. Dan beliau telah menerima hukumannya apabila pada 2018 beliau telah dikenakan hukuman denda sebanyak RM10,000 yang telah dilangsaikan oleh beliau. Kami di Multiracial Reverted Muslim, MRM, juga mempunyai sayap wanita yang telah banyak membantu dan membela wanita dari pelbagai bangsa dan agama untuk mendapatkan keadilan. Perlu ditegaskan, perbuatan Nagaswaran memukul Loh adalah tidak betul. Dan kami di MRM dan masyarakat juga turut bersimpati di atas apa yang menimpa beliau. Namun, saya ingin mengajak masyarakat untuk menilai semula kata-kata daripada adik-beradik serta adik ipar serta puan Loh sendiri yang sendiri mengakui bahawa Nagaswaran merupakan seorang lelaki yang baik yang tidak pernah hisap dada, tidak pernah hisap rokok dan tidak pernah minum arak sepanjang perkenalan mereka. Akhirnya, mereka telah memfailkan petisyen penceraian pada 13 Disember 2019 dan akhirnya penceraian mereka telah dimuktamadkan pada 22 September 2021. Namun, Lo Siu Hong telah melahirkan seorang anak pada 31 Ogos 2021 iaitu sebelum penceraiannya dimuktamadkan. Selepas itu, mereka membawa haluan hidup masing-masing. Ketiga-tiga anak mereka iaitu A1, A2 dan B1 dijaga oleh adik-beradik Nagaswaran iaitu Parimala di Johor Bahru dan juga Balarani dan suaminya iaitu Agilan di Sungai Petani Kedah selama hampir setahun setengah bermula April 2019 sehingga Mei 2020. Saya kenal Mama Nagi Sharon lebih kurang tahun 2019 macam tu.